Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ya muqallibal qulub ثبت قلوبنا وأقوالنا وأفعالنا على دينك وعلى طاعتك وعلى ملة نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب يسر ولا تعسر رب تمم الخير. أما بعد. Hadirin dan hadirat muslimin dan muslimat yang dirahmati dan dikasihi sekalian. Alhamdulillah, rafa syukur dipanjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada tahun ini, pada bulan ini diberi ruang peluang kita untuk bertemu dengan bulan Ramadan Al-Mubarak yang dikenali dengan Syahrul Azim, yang dikenali dengan Syahrul Quran, yang sudah pastilah satu keistimewaan ya Allah menghadiahkan kepada umatnya, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana gabungan kefarduan berpuasa ini seperti mana yang dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala di antara umat-umat yang terdahulu dan sampailah penyudahnya syariat yang dipeturun wajibkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seperti mana yang dinyatakan oleh Allah, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Jadi asas puasa adalah untuk kita bertakwa kepada Allah, dalam arti kata untuk memperdekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah membantu tolong kita pada bulan Ramadan, yang mana Allah telah menjarakan para iblis yang sentiasa menggoda, yang sentiasa merosak kita sepanjang bulan-bulan yang selain pada bulan Ramadan. Adapun bulan Ramadan, mereka dipenjara, diistirahatkan. Inilah diberi ruang peluang kepada kita oleh Allah Subhanahu wa taala untuk proses lebih mudah ke arah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Apatah tidak lagi dengan tawaran-tawaran Allah dengan sepanjang bulan Ramadan itu bagi yang memahaminya di kalangan sahabat-sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Bahkan mereka mengharapkan Ramadan itu bukan sebulan, bahkan sebulannya sepanjang tahun biarlah Ramadan. Kerana apa? Kerana Ramadan yang sebulan itu Allah letakkan rahmat kepadanya, Allah paparkan kepada maghfirah, dan Allah menjanjikan memadamkan nama-nama pada pintu neraka. Ini satu tawaran daripada Allah Subhanahu wa taala, satu tawaran yang baik, yang dibuka ruang, tidak keterbatasan kepada sesiapa yang berpangkat, yang tidak berpangkat, yang pencin, yang uzur dan sebagainya. Ini adalah tawaran yang sangat terbuka daripada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Allah Subhanahu wa taala menyebut syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran. Bahkan bulan Ramadan adalah bulan yang Allah pilih secara khususnya adalah bulan Al-Quran. Tak cukup lagi keistimewaan yang Allah diberikan kepada kita, dinamakan bulan Ramadan dengan bulan Al-Quran, dan dinyatakan di sana lagi Lailatul Qadr khairum min alfi syahr. Dan Allah memberikan satu cabutan bertuah, sangat-sangat bertuah. Itulah satu malam di antara malam-malam Ramadan, ialah Lailatul Qadr khairum min alfi syahr. Itulah malam Lailatul Qadar yang lebih baik pada 1000 bulan. Ini tawaran Allah Subhanahu wa taala tentang pengampunan, tentang ganjaran yang ditawarkan oleh Allah. Apa tidaknya lagi segala amal fardunya dilipat gandakan sampai 60 kali. 60. Yang fardunya dilipat sampai 60. Manakala segala amal-amal sunatnya diberi pahala fardu. Tidak berlaku pada bulan lain, hari lain. Jadi para hadirin dan hadirat muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, marilah kita sebenar-benarkan kita mewakafkan diri beriktikaf sehingga akan di 10 akhir Ramadan, bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama-sama sahabat mengikat diri mereka di
dalam rumah Allah Subhanahu Wa Taala. I'tikaf dalam erti kata mengikat diri mereka untuk penyucian diri yang terakhir mereka dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah tawaran-tawaran yang keistimewaan yang ada pada bulan Ramadan yang tidak ada pada bulan-bulan lain. Yang kita kata siangnya kita berpuasa, di malamnya kita berqiyamul lail, yang kita kata hanya boleh dilakukan pada bulan Ramadan. Bahkan kita ketahui bahawa sembahyang sunat ini tidak disunatkan, kita kata kebanyakan tidak disunatkan berjemaah, tetapi sebaliknya untuk sembahyang tarawih disunatkan, bahkan menjadi muakkad kepada kita berjemaah, termasuk sembahyang sunat witir. Kalau biasa-biasa sunat witir kita tidak dituntut untuk berjemaah, tetapi berbeza pada bulan Ramadan. Inilah, lihat bagaimana keistimewaan yang terdapat pada bulan Ramadan. Kita mengajak pada hadirin dan hadirat, marilah kita mewakafkan diri kita dan kita beriktikafkanlah diri kita, menghubungkan diri kita untuk mengenal ma'rifah Allah Subhanahu Wa Taala melalui ibadah-ibadah yang ditawarkan kepada kita. Di samping masa yang sama juga Allah memberi sedikit perasaan untuk kita merasai bagaimana kesusahan, keperitan sahabat-sahabat kita yang lemah, yang miskin dan sebagainya. Bagaimana mereka, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kesusahan mereka. Sebab itulah di akhir Ramadan diwajibkan kita untuk mengeluarkan zakat fitrah, untuk memfitrahkan diri kita. Fitrah diri kita apa dia? Ialah suka memberi, suka berinfak. Itu sebagai orang mukmin yang beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan janji-janji Allah dalam Ramadan itu diperolehi oleh kita, diganjari oleh kita untuk kebaikan dunia dan akhirat. Kehidupan dunia adalah kehidupan yang sementara, seperti mana Allah memaparkan bagaimana air hujan yang turun daripada langit. Begitulah masa tempoh kehidupan dunia. Air turun ke langit, daripada langit ke bumi, macam mana? Masa yang singkat. Jadi berlombalah berbekal untuk bekalan akhirat. Mudah-mudahan peringatan ini manfaat untuk kita bersama. Man amila salihan falinafsih, barang siapa melakukan kebaikan keberuntungannya dirinya sendiri. Wa man asa'a fa'alaiha, barang siapa melakukan keburukan akan dipertanggungjawab, akan dihitung di hadapan Allah. Wa ma rabbuka bidzallalil abid, dan Allah tidak sama sekali melakukan penginaian kepada hamba-hambanya. Wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in. Ana Syekh Muhammad Radhi bin Abdul Rahman, salah seorang tenaga pengajar Polyislam Darul Ulum, mengambil kesempatan pada saat ini, ketika ini, untuk mengucapkan hanian, satu hadiah daripada Allah Subhanahu Wa Taala dalam kita menyambut hari raya Aidilfitri, yang merupakan satu hadiah daripada Allah di atas pengorbanan kita, di atas kesungguhan kita dalam menjalani ibadah sebulan pada bulan Ramadan. Inilah masa dan saat ketika kita untuk meraihkan satu kemenangan, meraihkan satu natijah bagaimana kita telah berjaya menghimpunkan ibadah. Kita mengharapkan ibadah puasa dan ibadah-ibadah yang kita lakukan sepanjang bulan Ramadan itu menjadi bekalan kita selepasnya. Hadirin dan hadirat yang rahmat Allah sekalian, di samping kita seronok, di antara ungkapan kita melihat sendiri kejayaan kita adalah dengan takbir raya Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nak melambang, menggambarkan dalam keseronokan kita ialah membesarkan, mengagungkan Allah Subhanahu Wa Taala. Di mana kita berada, itulah keseronokan sebenarnya. Dengan takbir raya itu bukan sakat di bibir, bahkan kita terjemahkan dalam kehidupan, dalam perbuatan kita. Dan Ustaz mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Mudah-mudahan kita berada dalam fitrah kejadian Allah sebagai hamba kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minal aizin wal faizin wal maqbulin fid dunya wal akhirah insyaallah.